Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Apa khabar kawan-kawan semua? Saya harap semua sihat belaka. Pada hari ini, saya ingin kongsikan sebuah cerita bertajuk Kisah Tiga Nasihat. Di sebuah rumah kecil, terdapat sepasang suami isteri muda yang sangat miskin. Kerana kemiskinannya, Si suami ingin mengembara untuk mencari pekerjaan. Dia ingin bekerja keras dan tidak, tidak tahu berapa lama dia akan pergi. Dia meminta supaya si isteri setia menunggunya dan dia juga berjanji akan setia. Isterinya akur. Jadi, si suami pun pergi. Dia berjalan berhari-hari lama sehingga akhirnya dia bertemu dengan seorang peladang yang memerlukan pekerja. Dia menawarkan hikmatnya dan berjanji akan bekerja dengan bersungguh-sungguh. Peladang itu tertarik dengan kesungguhannya dan dia diterima bekerja. Si suami berkata, Saya akan bekerja selama yang saya mahu dan tuan tolong simpankan gaji saya. Apabila saya ingin pulang, tolong berikannya. Mereka sama-sama bersetuju. Maka mulai hari itu, Si suami bekerja tanpa cuti dan rehat. 20 tahun lama dia berkhidmat. Akhirnya dia berjumpa dengan peladang dan meminta wang hasil usahanya. Dia ingin pulang. Peladang menjawab. Baiklah, saya benarkan. Namun, sebelum kamu pergi, saya ingin menawarkan sesuatu. Saya akan memberikan kamu semua wang kamu dan kamu dibenarkan pulang. Atau saya berikan kamu tiga nasihat tetapi kamu tidak akan dapat wang kamu. Si suami terdiam dan keliru. Dia berfikir selama dua hari. Akhirnya, dia berjumpa dengan peladang dan berkata, Saya mahukan tiga nasihat itu. Jika saya berikan kamu tiga nasihat, kamu tidak akan dapat semua wang kamu itu. Si suami tetap tegas dengan pendiriannya peladang itu memberikannya tiga nasihat. Nasihat yang pertama, jangan mengambil jalan pintas kerana jalan pintas boleh membahayakan nyawamu. Nasihat yang kedua, jangan terlalu ingin tahu kerana keingin tahuan boleh membunuh. Dan nasihat yang ketiga, jangan membuat keputusan ketika dalam kemarahan. Apabila kamu menyesal, ia sudah terlambat. Kemudian, ladang itu memberikannya tiga buku roti. Dua untuk makan semasa dalam perjalanan dan satu lagi untuk makan apabila sampai di rumah nanti bersama isterinya. suami pun pergi. Dalam perjalanan, dia bertemu dengan seorang lelaki yang menyapa dan bertanya tujuannya. Dia memberitahu bahawa kampung halamannya kira-kira 20 hari perjalanan. Orang itu mengatakan bahawa jalan itu sangat panjang dia tahu jalan pintas yang selamat dan hanya mengambil masa lima hari sahaja. Suami mula mengikut jalan yang dicadangkan. Tiba-tiba dia teringat akan nasihat yang pertama. Dia kembali mengikut jalan asalnya. Beberapa hari kemudian dia mendapat berita bahawa jalan pintas itu terdapat rompakan. Suami menyambung perjalanannya. Dalam perjalanan dia mendapati bahawa ada rumah tumpangan di tepi jalan. Dia menyewa bilik. Setelah mandi, dia baring untuk tidur. Pada tengah malam itu, dia terdengar bunyi jeritan seorang wanita yang sangat menakutkan. Aaah! Dia lantas bangun untuk pergi ke pintu dan lihat apa yang berlaku. Tetapi, dia teringat akan nasihat yang kedua. Dia kembali baring dan tidur. Pada keesokan harinya, pemilik rumah tumpangan itu bertanya sama ada dia terdengar bunyi jeritan pada malam tadi. "Ya," jawabnya. "Kamu tidak ingin tahu ke apa yang berlaku?" "Tidak," jawabnya lagi. "Kamulah tetamu pertama yang keluar dari rumah ini hidup-hidup." Jiran saya benar-benar gila. Dia akan menjerit pada waktu malam untuk menarik perhatian orang dan apabila tetamu keluar, dia membunuh mereka. Sekali lagi, si suami terlepas daripada ancaman. Dia menyambung perjalanannya. Akhirnya, dia ternampak rumahnya dari jauh. Waktu itu sudah malam, ada cahaya keluar dari tingkap rumahnya dan dia ternampak bayang-bayang isterinya. Rin, perasaan rindu dan Gembira tidak terkata pada waktu itu. Namun sekelip mata hatinya berkecai. Isterinya tidak bersendirian. Dia datang lebih dekat untuk lihat apa yang berlaku. Seorang lelaki sedang menyikat rambut isterinya dan mencium dahinya. Perasaan sedih dan marah mula memuncak. Dia ingin menyerbu dan membunuh isteri dan kekasihnya itu. Namun tindakan terhenti. Dia teringat akan nasihat yang ketiga. Pada malam itu dia tidur di semak. Pada keesokan harinya dia berasa lebih tenang. Dia membuat keputusan untuk tidak membunuh isteri dan kekasihnya itu. Namun dia akan pergi kepada peladang dan bekerja semula. Sebelum pergi dia ingin bersemuka bersama isterinya. Dia pergi ke pintu dan mengetuk. Istrinya membuka pintu dan mengenalinya. Istrinya memeluk si suami sambil menangis. Dengan linangan air mata dia berkata, Selama ini saya setia pada kamu tetapi kau mengkhianatiku. Istrinya terkejut. Mengkhianati kamu? Saya tidak pernah. Saya dengan sabar tunggu kamu selama 20 tahun. Jadi bagaimana dengan lelaki yang kau usap-usap semalam? Istrinya memberitahu bahawa lelaki itu adalah anak kandung mereka. Dia memohon ampun. Dia pergi dan memeluk anaknya. Pada pagi itu, dia pergi mereka bersarapan bersama-sama. Dia mematahkan roti yang terakhir. Alangkah terkejutnya apabila dia mendapati di dalam roti itu terdapat wang gajinya. Bahkan ia lebih daripada wang gajinya. Kawan-kawan, begitulah umpama Allah mengajar kita. Apabila Allah menyuruh kita untuk membuat pengorbanan, maka dia akan memberi kita lebih banyak daripada apa yang kita memberinya. Begitulah tamat kisah tiga nasihat. Saya berharap kita semua dapat mempelajari dari pengajaran ini. Sekian, izinkan saya mengundur diri. Sekian, wabilai taufiq wa hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sekian, terima kasih.